Ya, aku tak tahu. Eh tak. Dulu aku Dengan beli. rem. Oh boleh, dua-dua boleh. Kau tengok dia boleh pakai mileage pun, tapi mileage pun tak tak lepas rasa nak beli kereta. Kau Ah. pakai sampai dah sekali. Sampai Kau dia pergi keluar last dulu. sekali. Nanti kau boleh pakai e-wallet ke apa ke. Ush, dia memang langka yo. Kau masuk dalam menjiatri ya, Isai? Oh. Kau dengan siapa? Syuk. Eh, aku tak boleh lah. Oh. Kau pilih ni kat color tu. Tekan tekan color. lagi kat bawah. Wih dia. Ah. Tahu mana lobby tak ada kan? Jap, jap. Ni semua semua masuk dalam mandi liris tu. Alah. Jap, JR4, kau JR, ni. JR4 ada 5 minit ni kan? Eh, masuk. Kat mana? JR4, JR4. Kau dengar ceramah dia pun kau tak tengok kan? Kau tak tengok babi kan? Ah, kau dah berhati. Ya, dia bilang kalau aku kau. Tak apa, biar. Okey aku. Eh, cuma mori, bercium. Oi. Mana tam live live tadi tak ada pun. Sekarang ni ha? yang kau nampak apa? Tak ada, tak ada. Yang tadi tadi tu. Eh, lain dah dia punya ni. Yang ada tadi. Ada lah, Pak. Cari ya. Nama dia. Tak boleh, resi je tamai. Ada apa tak? Ah, resi. Bye bye. Tutup lampu. Ya. Okey. Yang selalu masuk dan tengok siapa tu? Nama Iqbal Juzi. Ya bro dah. Potong Indonesia. 4 minit ni jahat. Masuk qualifier trial tu. Jauh kata dia. Cik, asal kau kena penalti tambah satu? Itu satu saat oh. Penalti satu saat. Ada, kadang kat rumput tu. Oh. Lang kau punca orang. Shortcut, wah, aku kena yellow flag. Yellow flag? Yellow flag ada accident kan, depan. Oh. Kau tak main lagi tam? Ha? Saya ni Taipei. Okey. Ni qualified, qualified. Macam kau tengok tadi, Bis? Nasib. Dia list. Awal-awal kan dia keluar list. Oh, nasib. Dia bumbu. Kau katnya, Is? Riff. JR3. Oh, patah dia JR4. JR4, R3 tadi dan terlopeh. Kita lagi 3 minit tak, kan? Ha, 3 minit. Sama lah. 38 second daripada first. Dah beli steering nak kena beli meja pula ke tak? Baru lah one set. Lepas tu YouTube bergegar je. Tapi dah bila dah pakai grip ni dah okey lah. Macam bangang semalam main dia main bini dia pegang holder tu dan pusing. Macam bangang main tu orang. Mana boleh main dorok pakai assist. Tak nak kasi ke pukul ke bodoh lah main dengan bang. Dah lah saya cabut. Ah beli meja wah dengan bang. Tak tahan macam bangang main. Baik ada meja tadi dan cari mana yang boleh save pick up. Semua nak post. Meja lama saya dia tak grip eh. Pendek. Yang ni
dia lebar. Lagipun dia tak boleh grip sebab kan ada laci bawah tu. Oh. Dia nak major DP. Sekejap lah, ada lagi satu minit 30 saat untuk rest. Dah laju dah kereta. Asyik komplit kereta slow je. Itu budak-budak itu budak jaguar lah. Juga tak projek. Pak Ih kau mengelat orang main kategori GR4 tiba-tiba jadi R3. Aduh, apa itu tu je kereta. Itu yang mungkar polis. Dah laju kereta Pak Ih. Kau tak buat syarat tau, tu kau buat syarat tu. Dia buat syarat lah, tapi sotih lah sebab dia rumah dia tak ada jar 4. Orang start dengan N200 ke tak? Cuk sini, malu nak pakai N200. Aku ada Swift. Orang kita lah Jan, boleh start pada bawah. Lepas tu dia ajak N200 memang tak layan lah N200. Sebab kita dah mengasuh. 1 liter 3 minit. Pergi yang BM oh, BM M3 oh, apa? Do, 12 saat. Oh, kau GR4 lah, Mugan. Oh, GR4 dia tak sama lah. Biasa sama, tak, sama je. Tahu Pai boleh dapat yang sama dengan Mungkal. Oh. Dari Pai dengan Syuk. Ambil lah ni, prepare to match. Haa, okey. Tak, mesti dia tak nama kita belakang sekali eh. Tengok lah, kau join tak qualify tu? Tak sempat lah. Belakang lah, selalu belakang lah. Kita kau join. Bukanlah, aku lah sekali. Macam mana kau boleh nombor 11 ni? Oh, kita tu agent tu. Agent kita. So, sekarang kita ni kita nak bagi siapa menang. Cik. Ni sekali ke ramai-ramai ni? Ni memang ramai satu dunia ni bang. Cik. Mungkin belakang. Ada sorry off. Rek Taipei ni dan tengok rajin betul dia masuk. Mustang pakai tau eh. Tu je lah full tu. Aku nak ni, pernah tengok jalan sekali tu. Aku nak tengok nombor 912 tu. Oh, make up loh. Okay, aku tu kena beli dia. Aku nak beli RM90. Aku nak beli Perdua tak ada. Alta tak masuk Perdua. Perjek nombor 1 dengan rakit biru ada tu. Mak kan? Ada 3 saat ni. Showroom. Ada? Ini Batam. Kau buka Batam punya profile. Lepas tu ada. Eh, mahal siap belakang ni. Okay. Dua kat tu. Alamak, dia bagi main. Dia main minyak pula. Dua kali dia beli si. Berapa lap eh? Berapa lap eh? Tak tahu lah. Tak bacok lah tadi. Tak bacok lah tadi. Nombor lah ni, aduh, buat benda nak kejar. Eh, tu museum pun tu. Eh, ni museum. Showroom. Kau mongkar, bawa nama Malaysia, Kal. Tak, bukan bawa Thailand. Rem sikit. Oh, aku try. Beraya aku tekan. Okay, perhatian kepada beberapa pentengok. Perlumbaan antara tiga penjuru melibatkan semua negara yang mendahului adalah Taipei. Nombor 11 adalah Mungkal. Aduh. Mari kita kejar mereka. Jepun. Ush,
GRX 20. Bukan cucuk angin tu. Alamak, smoke killer kejap. Apa? Oh, celaka tu. Nak marah tak boleh tim sini. Allah, nak marah tak boleh tim sendiri. Aduh. Tak apa, untuk Jabar tengok yang lain. Eh, aku dah berhubung aku. Cakap dia orang ni. Masjid dah potong kau tam. Nak palet apa. Lama eh. Gila, dia orang ni pakai Ferrari kot. Orang entam tak apa jajak tu boleh apa impian ni hantu ke dalam kendan lah. Kau boleh kat seleko tak pasal-pasal dapat berhati kan kau pergi impian buat apa kita satu pasukan Malaysia kan patam ke tak apa je patam dah dapat berhati je. Merah dia jauh tengok tau. Jauh sangat yang tinggal ni. Oh. Lakap tu saya lagi. Ush, saya ada rasul. Ui, apa sahaja ada polis lalu kat sini dalam apa ni? Sekejap buruk ni tengah polis ni. Wah, top yang kalah lah dengan Ferrari. Padam guna. Alamak, habis duit. Bau di depan kau ni tau. Dia bau nombor satu tu. Dia tak feel lah mesti. Kita tak boleh wake up pakai tu. You can't. Tayar ada efek ke tayar? Tak pun tak ada. Bukal depan tu. Wow,
Ferrari lagi jauh lah dah. Tong tiga sekali tau. Gila lah Batam. Berpusing kau, berpusing kau beri. YouTube dan ada YouTube dan. Ha? Ya, tri tadi berapa lap? 4. Tengok belakang sikit. Kau apa dia tau? Jatrinya game kau pergi. Entah. Kita tengok controller. Controller apa? Tengah steering gear. Show height ghost. Oh kakak. Eh sepatut shift up. Okay lah payah. Logitech. Tang kau punya steering brand apa tam? PSN V900. Tak ada dalam list. Thrustmaster.
GTX G29 tu. Oi, selalu ya. Last lap. Oh, main auto ke tak? Ha? Auto tu, main auto. Alah, muka dah terkeluar. Tak ada kena isi ke? Denmark. Just in clay. Berapa nombor apa tau? 10. Naik satu mata tadi. Kau je? Nombor 15. Tak last lagi. Tak last yang Ferrari belakang aku tu dah berpusing. Tak nampak dulu. Janji tak last. Janji tak last tak apa. Itu je tu. Ni ayat Audi ni depan aku. Aku potong dia, potong dekat gorna, dia potong juga serik. Haa, tu dia. Mana Audi dia laju lah. Pakai strip. Mantap, mantap, sayang. Sikit ke? Muka DC ke? Gila, dia buat kemesin ni buat fan. Oh, naik dua tangguh. Dua nak tangguh. Oh, kita try Jatri pula. Amerika Shelby. Macam ni yang nak masuk yang dia punya qualify tu apa? Tem agak ada ada waktu tu. Ha. Dia ada dua pilihan bawah tu. Enter kan dia dah keluar waktu. Kau nak tunggu game to start ataupun qualify time. Oh, tak puas lah tadi. Mana dia 4 minit tadi boleh ha? Ah, boleh. Next race, Jatri pukul 12.30 lah. Sampai ni, 10 minit ni. Mau show. Mana dah keluar? Lobby, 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 lobby. Lobby mana? Atan tak buat lagi. Yang dia tu. Oh, kita buat nombor, nombor, nombor kita? Habis tu? Okay, okay. Dah, dah, dengan, dengan nak masuk. Dengan nak masuk chimney chip ni. Ah, boleh. Masuk chimney chip boleh. Tengok bah, dah dapat kereta lah. Jom. Tak rasa je basic tau. Boleh ya, Jatri ada lagi 10 minit. Aja jom. Boleh qualify kan? Enggak boleh rasa, kau try nampak? Dapat getok, dapat getok lah. Mesti di AMG GR3 tau eh. Ha. Dapat GTS lah. Oh, qualify ni. Nak boleh tak mampu ban ni tak? Jet ni okey sikit kot. Masuk jet 3 eh. Ha. Pada tekan eh. Dah, dah qualified tu.
Kau qualified time material kau entry dulu kan? Aku qualified dulu kan ke entry dulu? Entry dulu, masuk entry dulu. Oh, ya ke? Ha. Kau takut penuh lah? Ha, tak, tak, takut nanti kau masuk yang lain lah kau. Tak tahu lah. Kau dah masuk ke tak? Dah. Oh, maknanya jangan jangan tekan qualified entry dulu, race entry dulu. Ha, entry dulu. Dekat entry tu, dia keluar timing yang kau lap tu. Baru ada qualified time. Sekejap tengok. 10 minit, Enam. Dia tulis matching pun? Matching begin in kan? Tak ada, Enam. Tak ada. Oh. Tak, lepas aku tekan entry tu, dia tulis yang cancel dengan okay ni kan? Cancel dengan okay? Tak ada pula. Alah, dia tulis racing, medium, peratus, semua tu. Ah, okay dulu. Okay. Tapi dia lepas tunjuk, tu, dia tunjuk waktu nak start tu. Okay. Tapi dia gelap lah. Ah, memang kan? Loading dulu. Kenapa Jom? PS Plus habis. Ada Ajan? Dia masa tak keluar lagi? Ada, ada, ada. Oh, sini. Oh. Okay. Tadi 4 minit tak ada tau. Tadi baik, memang ngam-ngam 4 minit. Ini 10 minit lagi nak start. Oh, tadi memang dia tak bagi lah. Qualify lalu. Qualify baru ni. Dia ada berapa banyak percubaan? Tak kisah. Dia kira best time ke. Fair apa? Fast lap. Okay. Baru boleh duduk tempat 10 teratas, sedap sikit. Lagi masa ada 10 minit. Bunyi barang. Oh. Bayung jabar bunyi, yap. Ni yang kereta kau kalangan shoe tadi ni. Ha. Ni je entry dan ada. Dia tak ada guide lah tau nak break bila tu. Tak ada. Sendiri lah. Haa, sendiri. Dia tak jadi F1 lah. Allah. Putih juga tu. Tak tahu apa tak kaji.
Baik. Ah. Dia kena 5 round tu tamat. Kau tak kisah? Tak kisah. Kau rasa kau yang mana kalau aku quit pun tak apa kan? Haa, quit tak apa. Kau nampak ada ha? Nampak tak ada? Dia keluar my record bawah tu. Oh, mana out je lah. Haa, out pun boleh. Kau tunggu tunggu. Tak ada apa-apa eh? Easy je lah. Letih nak layan sampai 5 round ni. Kau nak ada lagi 8 round. Ui, shoot 1 minit 45 saat eh. Ramai laju ni. Kita apa kau pakai? Belum lagi, lagi 24 saat. Kau rugi lah, ada 1 kot. Dah start ni? Dah masuk main. Dah tadi masuk? Dah. Dah entry close. Bengong tu. Siapa tu? Hai, asal aku. Asal aku je. Mana korang? Tu asal dia tadi entry close. Aku pun aku je. Oh, dia tak sama lah. Masih lah. Jumpa kat lobby lah kita. Nak? Lobby lah. Tak pergi makan. Lobby-lobby. Tak dengar? Selu. Ah, selu. Ah, lobby eh. Oi, lobby ke? Ah, lobby. Lobby bukan. Lobby lu ah. Right. Is it? Hey. Ah? Nak ada kita-kita ke apa? Kita-kita boleh. Tak pun buka je public, siapa masuk-masuk ah. Tahu muka ni ikut muka. Lazy eh? Dah ada lazy. Lazy ah, aku lazy ah. Ha, siapa buat? Okey, lazy. Batang buat, batang buat ni, room. Muka, muka. Okey, aku lazy lah. Try mana yang ni? Ya, yalah. Syuk dah ponek kot.
nak dapat 1.45. Sekali tak boleh masuk. Sekali tau. Sekali tak boleh masuk. Tengok. Tambah 1.47. Engkau dah. Oh, dah begitu. Bu. Game. Bu. Kita nak raise G3 ke GR4? Aku dah ada GR4. GR3 lah. Mudah. GR3 lah. Satu pusingan N100 lah. You batam. Siapa buat? Mungkal baik kadang baik? Kau lah. Oh, tengok mungkal baik ni. Apa nama track tadi ya? Lupa dah. Apa nama track tu, Kal? Yang kau pilih ni? Yang kita main tadi? Nurbuk. Nurserbuk. Apa orang tak? Nurserbuk ke tadi? Nurbuk tu. Siapa yang sebelah tu? 25 meter. Clear. DJI Mavic. Dah. Aduh. Aku perlu refresh lah. Refresh list. Dah dapat kereta dah, Syuk. Dah ada yang dapat kereta lho, free. Belum pergi. Sampai 1.5 tau. Oi, tak ada pun. Kau pergi. Nak prepare, prepare. Gambar pin. Gambar piston. Abah, tengah gambar piston lagi. Ni ke track dia? Haa, ni ada lah. Lebegrik. Ui, dia macam track dia. Tak tahu ada. Oi, ada ni. 16 orang. Dua lasu yang paling besar. Asal tayar dia lebar ni. Kita try lo. Ya, 3. Tu dong belum lagi? Dah masuk semua. Dah. Okay. Alhamdulillah.
Lord Bukri. Ini menentukan siapakah akan menjadi striker di sini. Toyota. Suzuki Honda. Hey. Allah. Aduh aku dah gelak. Aduh. Eh, bau pusing kita aku ni apa ni? Jauh aku tinggal. Alah. Eh. Dia tri balik dah. Nampak nampak lah tu jadi CB. Aduh. Disconnect nak balik. Disconnect ah. Wei, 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 ada kata botak. Nasib baik. Ada kata botak nampak ya. Eh, aku tak, aku tak, aku tengah main gear lagi tadi. Asal DC ni tau? Tak tahu. Ada lagi lah, screen collab. Dan kolam ni, korang tengok, korang ada, korang menyalur ke? Haa, kita orang okey. Tunggu lobby je. Haa, kena klik. Dan close app jap.